Assalamualaikum. Apa khabar? Raza. Okay, so Hadura. It's all my team kat sini. Okay. Oh, Ika. Hi, Hadura. Jamin. Yeah. All first time here. Okay, thank you so much. Yeah. 15 ya? Yo, anak-anak. Ibu datang sorang je? Ya. Yeah. Kita orang kerja. Oh, baik. Okay. Nah, sebab anak Because Mambang Sari was from a fairy kingdom, one was invisible to mortals like Mak Deja. In order to find Mambang Sari and to see into the invisible realm, Mak Deja was asked to wash the tears of a mermaid upon his eyelids. Up ahead is a one-way route, so there is no doubling back. After the mermaid tears. So you can see the wall. Nanti kita pasang speaker ya, Nyaman. Apa? Apa? Kata batang. Look, Nyaman. It's magical. Wow, look. Oh no! See, ada lampu-lampu all, see? See, look. It's so cute, right? Panjang lagi eh? Ni dah halfway dah. Oh, halfway. Kita refreshing dulu kat atas dia. Then kita continue. Okay. Kita try magic drink. Yes. Special from the forest. Jom makan semua. Hello. I love s'mores. So, kat sini ada bonfire experience. Boleh cuba bakar marshmallow.
Kam. Malam ni sedap tidur ni. Satu, dua, tiga, empat. Terima kasih. Pasal dia punya air magic kan, sebab dia memang dia buat memang untuk sini. Sebab ni ah. Enjoy main phone. Boleh. Tak. Apa kerja. Working. Aje. Ya Allah, anak saya ni macam-macam perangai. Tapi saya reda lah. Semua buat kerja perform. Itu yang paling penting. Tak perform, tak boleh lah ke Dream Forest, ke Dreamland, ke dan sebagainya. Aduh. Saya pergi dia orang. Tak ada lagi. Ya Allah. Sebagai cincin aku bahankan, sudah sepakat tunang dan janji. Kini sewenangnya membatalkan. Aku dah masa kedua. Anak-anak membeli barang, menemani. Dan juga sama. Thank you. Hantar apa dalam box? Bila letak gelang-gelang ke? Thank you Kak Fah. Pintu tudung. Sama-sama. Oi, thank you Kak Fah. Ini Seraya ni lah. Seraya? Titi. Titi ni mana putih? Saya tak ada putih. Saya tak ada pakai putih. Kalau tak ada pakai, dia saya Titi. Alah comel. Ingat bini ya. Skander. Cepat nak balik. Untuk siapa nama? Fatimah. Kan sama kan? Mariam tak buat ni kan? Mariam tak buat kan? Cik kan? Mariam tak. Mariam kena S. Mariam kena S. Tak ada S. Fatimah. Mariam kena S. Oh. Thank you Kak Fas. Sama-sama. Aku hijau sama. Thank you Kak. Sama-sama. Thank you Kak Fas. Dia nak tak beg tu? Tak nak hijau? Kak Fas kak. Dia nak tak beg tu hijau?